So MBM tu nya papa jual kereta je lah. So dia kasi tu nang ada mu tu MBM garage. Kita boleh datang pergi situ sebab nang best. Nang siapa-siapa nak minat modified kereta tu nang best lah. Okey, kalau korang memang minat kereta modified, dekat sini boleh tengok dari daripada rim dia. Dia tengok this rim is very expensive. Nanti kilat. Tak ada debu. Tak ada debu dekat rim tu. So MBM. Oh, this is used to be my favorite car before. This is Toyota Celica. Ha, tengok. Toyota Celica kalau putih. Okey. Cantik. Ni semua Sarawak punya kereta lah. Then wow, this car is very classic. Yeah, I pun suka minat kereta klasik. Kalau ada bajet memang nak belilah. Kita nak interview okey founder kepada MBM Garage. Oh, kita ke? Mai. Ya. Hi. Ya. Yeah. Hai, nama kita Mai. Mai. Kita yeah. adalah interview kepada MBM Garage. Ya. Yeah. Okey. MBM Garage tu since 2000? Kita orang start dari 2016. Okay. So sampai sekarang kita orang masih juga bergiat aktif dalam pemotoran satu drag. Oh, drag. Oh, best. Auto show kita orang ikut juga. Okay. And then kita orang dalam community kita orang ada menyumbang juga. Kita orang punya sumbangan. Okay. So dalam area MIRI. Sumbangan macam mana tu? Macam kebajikan. Ada ya kebajikan. Oh, okay. So kita orang ada tolong juga. Bukan kita orang just main kereta tapi untuk community kita orang ada semua juga. Ada tolong juga. Okey, yeah. MBM Garage ni sudah 3 tahun dalam industri kereta kan? Yeah. So adakah dia untuk Malaysian ataupun Brunei? Bruneian ke ataupun macam mana? Siapa yang boleh join MBM Garage? Okey. So MBM Garage cerita dia bermula kita orang suka-suka main kereta. Okey. Okey, di rumah saja. So banyak tool semua. So last kita orang cerita kita orang sudah macam garas sudah. Oh, okay. So ada MIRI yang join, ada Brunei yang join, ada Limbang. Brunei, okay, MIRI, Limbang. Okay. So kita buka nama MBM Garas. MBM Garas. Adakah MBM Garas mempunyai sebuah garaj? Ya. Ada garaj? Ya. Oh, okay. Di manakah garaj anda? MIRI kita orang ada di Overdrive. Overdrive. Okay, lepas tu Brunei kita orang owner dia ini. Oh, dekat Brunei. Brunei. Oh, okey. Ah, dari Brunei dia orang ada owner garage lah. Ya. Yeah. Overdrive garage. Overdrive garage. Overdrive. Overdrive garage dekat sini ya? Area Krukup. Krukup. Yeah, apa je servis yang diperoleh oleh Overdrive garage tak teh? So servis ya? Overdrive. Overdrive. Saya rasa saya ada wakil dia. Thomas. Ah, ya. Kita. Ya. Okey. Wakil dari Overdrive. Okay, Overdrive Garage, apakah servis yang kita umpola? Servis macam biasa, minyak M. Okay, minyak M. Selain dari ya pun bikin engine, bawah kaki, lepas ada spesialis macam orang cakap body kit. Body kit, okay, pasang body kit. Yes. Okay, pasang body kit. Spray, sama tukar engine boleh sih, tukar engine. System. Tukar engine ada juga. Tukar engine ada juga. Ah, exhaust system, tukar engine kan. Overdrive garage dekat Krokop. Ya. Krokop kan, Krokop satu kan. Ada fan page sih Overdrive tu. Ah, mungkin kita orang ada Facebook, okay, buka dekat Overdrive Garage type je dekat search Facebook ya. Yep. Okay, and then MBM Garage tu pun ada Facebook juga. Ya, ada. Macam ni mau register tak? So, register kita orang senang aja di MIRI. Kita orang boleh tengok usaha-usaha dekat Facebook dia ada di sana kita orang letak siapa yang patut dicari dekat Brunei juga ada. Oh, dekat Brunei juga so, ada. So refer to MBM Facebook, MBM Garas Facebook. Brunei dengan MIRI ada dua. Brunei dengan MIRI ya, ada dua. Dicari. Okay, alright. So boleh contact abang ni lah. Siapa nama abang tak ada? Mike. Nak tak? Thomas. Thomas, so boleh cari Mike ataupun Thomas. Okay, so yang ni founder dia, yang ni adalah in charge of the Overdrive punya garage. Okay, so you guys boleh tengok ini semua kereta dia orang yang ada bendera
Sarawak. Sarawak. Brunei. Dengan Brunei. So overall dekat sinilah kan. So alright. So siapa-siapa yang free, okay. So every year memang auto MIRI auto fest memang nang join lah kan. Yeah. Memang join lah. So siapa-siapa boleh join, join group si daun tok ke. So kita orang boleh join untuk auto show tok lah. So tok kita ongkat pun. Yeah. Bukan. Tok kita ongkat pun. Yeah. So dengan salah lah. Okay. So tok teh, kena kita ongkah exhaust apa semua sih tok? So ini melambangkan kita orang punya nama klub. Okay. MIM Garage, kita orang ada spoke rim, ada exhaust, okay, ada head, compressor, semua barang yang dipakai digunakan dekat garage. Okay, tok, so kita pun price semua lah kan? Yeah. Trophy semua, so ada Zeta rules. Kita ada Zeta rules. Kita orang buat kelainan sikit. Black kelainan sikit lah. So okay, this is all the trophy daripada MIM Garage lah. So kalau korang memang minat kereta, memang nak minat modified kereta, apa-apa kereta je boleh join kah MIM Garage? Join, tidak kira dia ada modified kah, belum modified. Boleh join. Boleh join. Oh, saya rasa kereta minicar ataupun 4x4 boleh join. Ya, boleh. Okey. Kita open untuk semua. Open untuk semua. Yeah. Okey, alright. Thank you bang. Okay, thank you. Alright. Thank you. Ya, bang. Jangan lupa subscribe. My name is Sylvia William. I think Freddy boleh nyalah, kami am a YouTuber. My friend. Okay. Okay. So, mun kami orang publish video tak kelak, kita orang boleh share lah. Okay, okay, because untuk group kita orang juga kan. Yeah, yeah. Okay, boleh buka YouTube and then type Sylvia William. Yeah. Then kita boleh subscribe kat sia. Okay. And then share lah video yang kelak, okay? Okay. Right, okay. Thanks. Yeah. Okay. So, ni lambang dia orang, MIM Garage. Okay? Keep it up. Keep it up. So, ni lah kereta dia orang. Ni memang cantik lah. Kita tengok. This is my favorite car as well. Okay, Nissan Felidi Z. Nissan Felidi Z kah? Kan? Nissan Felidi Z pun ada kat sini. Nissan Felidi Z kalau tak silap saya. Dia tak ada letak. Tapi tengok exhaust dia, cantik. Oh, cantik. Exhaust dia memang dah tukar. Ada dua exhaust. Okay. So, MIM Garage dia akan letak semua bendera dekat kereta dia. Patch lah. Ni grup dia orang, grup kereta. So, siapa yang ada Azia boleh join juga, Viva boleh join juga nangga. Viva atau modify. Nang kacak lah. Tengok, tinta hitam. I like black color. Okay. Okay, alright, thank you, bye. Okay. So kita pergi dekat grup sebelah. Grup sebelah tau, hi. Boleh make tau siapa founder kepada grup tau? Founder. Kita founder kah? Oh, okay. Kami mau interview kita lah. Okay, alright. Hai bang. Okay. Boleh sini sikit lah. Sini sikit lah.